Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, berjumpa lagi. Selamat tengah hari. Hai kawan-kawan, apa khabar hari ini? Semoga semua dalam keadaan sehat selalu ya. InsyaAllah, amin ya rabbal alamin. Okey kawan-kawan, jadi sekarang ini saya dah nak start masak untuk bekal sekolah kakak. Ni planning dia saya nak masak mi goreng. Okey, kat sini saya dah keluarkan ayam dari peti sejuk. Ni sepatutnya saya keluarkan daripada pagi tadi atau malam tadi kan. Dan kita letak di peti sejuk bahagian bawah. Tapi itulah, saya tak terfikir nak buat mi goreng hari ini kawan-kawan. Tapi sebabkan cuaca daripada subuh tadi sampailah sekarang, hujan renyai je. So, saya rasa sedap ni makan mi goreng kan. Dan ini saya dah keluarkan hotdog dia pun. Masya Allah, keras semua ni. Aduh, macam mana ni kawan-kawan? Kita nak masak sekarang tapi semua ni masih keras. So, tak apa, kita rendam dulu dia air. Kita rendam dia air. Nak bagi dia cepat cair. Udang dengan hotdog ni okey lah. Yang ayam ni sebenarnya saya nak pakai seketul saja kawan-kawan. Tapi tak apa, kita letak dulu dia di bawah ni ya. Jangan risau, singki saya dah bersih ya kawan-kawan. Kat sini saya dah ada mi kuning. Ni sebenarnya saya baru je balik dari kedai runcit. Beli mi. So ni kita tuang dulu ke dalam besing ni. Ni saya nak basuh dia dulu ya kawan-kawan. Tapi sesuai selera masing-masing. Nak basuh boleh, tak nak basuh pun boleh. Tapi pada saya lebih selesa kalau saya basuh dulu. Dan jangan risau, air dalam besing ni semua bersih. Okay, ni dia. Ni kita siram-siram dia air. Okay, saya rasa dah cukup. So, tak apa, kita letak je dulu di sini. Sambil-sambil tu saya nak buat bumbu rempah dia dulu ya. Okay kawan-kawan, ini untuk bumbu rempah dia seperti biasalah, sangat simple. Saya hanya pakai bawang merah, bawang putih dan juga cili besar. Dan nanti saya akan letak juga buah keras. Untuk banyak dia sesuai selera. Baby, jom. Okay, sekarang kita nak start blend. Kita letak dia sedikit air ya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okey kawan-kawan, sekarang kita dah boleh tumis ni bumbu rempah dia. Kita masuk je dulu. Masya Allah, wangi. Wangi, belum apa-apa dah wangi. Kenapa? Ya, nanti kita makan mi goreng sayang eh. Ni tak pedas. Kita pakai cili besar je 2 biji tadi. Tak pedas. Tepi dulu sayang. Tepi dulu sayang. Okay, sekarang kita dah boleh letak minyak. Ni mi goreng cara saya ya kawan-kawan. Cara su. Nak ikut boleh. Okay kawan-kawan, untuk ayam goreng saya tak jadi pakai ayam goreng sebab ayam goreng lambat dia nak lembut. So kita pakai hot dog 3 batang dan juga beberapa ekor udang lah. Okey. Okey, yang ayam ni simpan balik ke dalam peti sejuk. Okey, next. Ini saya nak masukkan 2 biji telur. Kita letak dia kat tepi ni. Sepatutnya telur ni kita goreng asing, tapi aduhai. Saya nak cepat. Okey, sekarang kita boleh masukkan sedikit air. Kita tak nak kita punya rempah ni hangus ya. Bang, tolong ambil baby dulu sayang. Ni, abang nak makan kan? Nak makan?
Baby pun nak mam kan? Okey, sekarang kita boleh masukkan saus tiram. Untuk bumbu, untuk saus dia hari ini sangat simple kawan-kawan. Saya hanya pakai saus tiram saja. Sebab saus sambal, saus cili semua dah habis. So, kita pakai apa yang ada saja ya. Ini mie goreng versi bajet-bajet lah. Okey, sekarang kita boleh masukkan topping, sosis dan juga udang. Okey, sekarang kita boleh masukkan kicap manis. Mesti kawan-kawan rasa pelik ni. Mie goreng apa lah su buat ni kan? Ni mie goreng campak-campak siap ya kawan-kawan. Campak-campak siap. Lepas tu kita letak penyedap rasa. Mie goreng campak-campak siap. Yang penting perut kenyang. Itu dia. Garam sikit je sebab tadi kita dah letak saus tiram. Mie goreng campak-campak siap. Okey, sekarang kita boleh masukkan mie kuning. Yeay, abang happy hari ni nak makan mie kuning. Kita masuk dia sikit-sikit ya kawan-kawan. Nanti baby makan. Terpecik-pecik dia punya bumbu. Macam masak nasi goreng. Tapi kenapa bumbu dia pucat ya? Letak lagi lah sedikit. Kicap. Bumbu dia pucat. Mami tu mami beli dekat kedai Ali. Ya. Ni tolong ambilkan mami lagi air sikit. Air masak eh. Cepat bang. Angus bang, kat bawah bang. Okay, terima kasih sayang. Nak pakai dua sudip. Itu dia. No. Abang? Pergi mandi dulu. Lepas mandi, bawa makan. Okay? Sedapnya. Kita nak rasa dulu. Kita rasa dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sikit je. Bismillahirrahmanirrahim. Dah mantap dah. Dah mantap dah kawan-kawan. Tapi kenapa saya rasa pedas eh? Ke perasaan saya saja. Tadi abang try dia kata tak pedas. Tak pedas bang eh? Padahal saya letak cili besar tu je. Dua biji tu kawan-kawan. Licin lah kuali ni kawan-kawan. Okey, ni saya rasa dah cukup. So sekarang kita dah boleh tutup api. Ini saya nak ambil untuk abang. Bismillahirrahmanirrahim. Macam spaghetti. Spaghetti. Lama dah saya tak masak mie goreng kawan-kawan. Last saya masak masa PKP hari tu. Betul. Sebab saya ni kalau beli-beli yang kat luar, tak kena dengan tekak saya. Kalau saya buat sendiri, insyaAllah. Yelah selera orang lain-lain kan. Kalau saya, yang kita beli-beli kat luar tu macam tak kenalah dengan tekak. So, kita buat sendirilah. Makan time hujan-hujan macam ni, jangan cakap lah. Padu mantul. Padu mantul. Okey, ni kakak punya, ni abang punya. Ni mami punya. Dah. Yo. Pakai baju sendiri. Oh, nak nasi juga. Aduh. Macam inilah dia. Tekak kampung. Tak kenyang kalau tak makan nasi. Makan kat sini. Okay. Dah. Kan?
Baca doa dulu. Mami tak dengar pun baca doa. Ni ayah abang kan. Tak apalah abang pakai je cawan. Bersih kan, tak kotor pun. Ah, macam spaghetti kan nak. Baby dia macam ni lah kerja dia. Okey. Jangan lupa baca doa. Baby buat apa tu? Dia sibuk dengan dunia dia kawan-kawan. Okey, kawan-kawan ini untuk bekal kakak saya dah sediakan. Tunggu dia sejuk baru kita tutup. So, sebelum makan jangan lupa baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fiman kina azabna amin. Jemput makan kawan-kawan semua. Jadi, Mami tak nak udang lah. Tak perlu letak tepi ni je. Kalau abang nak, Mami bagi lah. Habis susah nak kopi udang. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas tak nak? Tak. Pedas sikit. Pedas sikit kan? Apa pedas? Mami rasa pedas tapi saya letak dua. Dua biji cili besar je kawan-kawan. Dua biji ke dua batang? Saya macam tu lah. Tak dapat nak bezakan. Macam mana? Mantul. Cakap apa dengan Mami? Sama. Hujan-hujan makan mi. Goreng. Sedap. Alhamdulillah kawan-kawan, sekarang kami nak sambung makan. So, untuk video hari ini sekian dulu. Kita jumpa lagi di next video. Bye. Bye-bye sayang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.